Untuk projek sebelum ni kita pernah pakai HoloLens 400S. This one is nice wireless video transmitter. Kita pun pernah try pakai HoloLens 300 Pro, upgrade version of Mars 300. Yep. And untuk hari ni kita ada something from Tegas Broadcast. It's HoloLens Mars 400S Pro. Hai guys, kita jumpa lagi. Nama aku Azamul Ashraf, seorang cinematographer based in Damansara Perdana. Ya, hari ni aku akan review berkenaan dengan HoloLens 400S Pro. So kita dapat this product untuk review from Tegas Broadcast. Diorang ni memang supplier dan dealer untuk professional audio visual and broadcast equipments. Soalan apa yang kita orang dah kerja dan try pakai this wireless video transmitter. Okay, so kita akan check out this Mars 400S Pro. So bila korang buka je, korang akan dapat this user manual. Ini more tu macam product support untuk HoloLens lah. And then this is the transmitter and the receiver. So dalam kotak dia akan bagi satu transmitter dan satu receiver, antena, power DC cable adapter. Ini untuk korang power up device ni, tak payah guna bateri lah. So kalau korang macam dekat dengan power and plug point, korang just pakai ni je, tak perlu pakai bateri pun. Okay, untuk model kali ni, dia more to vertical punya design. Kalau kita tengok kat sini, dia memanjang. Yang design sebelum ni dia adalah sebelum ni horizontal punya design, dia memanjang daripada macam ni dia jadi macam ni. Macam ni. This is very nice design daripada HoloLens. Material yang diorang pakai bukan plastik, more to 85 to 90% metal. And then the colour of this product, dia nampak eksklusif sikit. Dia more to macam gunmetal, black gunmetal punya colour. Okay, untuk design kali ni diorang ada LED display bahagian depan dia. Sebelah dia kita ada tengok ada 3 button. Yang tengah-tengah ni selalunya enter atau menu button. Yang atas dengan bawah ni untuk select the menu lah. Okay, and then bahagian atas dia kita tengok ada antena punya slot. Ni tempat yang kita letak antena. Dan bahagian tepi dia ada SDI port. Bahagian belakang dia kita tengok ada button on off. Okay, untuk power plug dia ada 3 cara untuk power up this wireless video transmitter. Ni yang best. Dia ada USB power port. So macam korang tak nak pakai bateri atau korang tak nak pakai power DC, korang boleh je cocok daripada power bank. Korang kena pakai USB type C untuk cocok je dalam ni, so dia akan power up. And the last one, kita boleh power up pakai DC port, which is kita boleh power up pakai elektrik saja. Cocok, hidup. Yang paling aku impress sebab dia dah pakai type C punya input. Sangat-sangat mudah. Korang tak payah pening kepala dah untuk cari type C punya kabel. Korang boleh cari je kat kedai handphone. Korang cocok je kat power bank, lepas tu cocok kat wireless video transmitter ni, settle. And then dia ada HDMI punya port, battery NPF punya slot, ada kipas kat belakang. Dia punya design ni more to release the harbor. Sebab kalau tengok kat belah atas ni, dia ada macam like strip. Kalau korang main game and korang tahu pasal performance RAM, dia ada benda-benda macam ni lah. Dia punya kipas pun ada dekat belah belakang ni, dekat slot bateri punya place, punya tempat. Kalau korang nak bezakan antara transmitter dengan receiver, senang je. Dekat bawah ni, dekat shoe ni, dia ada warna merah untuk transmitter, ada warna biru untuk receiver. Yang menarik dekat design ni, yang aku suka juga adalah ni. Dia ada Kulshu punya port dekat bawah dia. So kalau korang pakai camera and korang tak ada magic arm untuk mount this wireless transmitter, korang just like letak je, slot je dekat atas kamera dan korang ketat je. Dari segi mounting option dia, sebabnya dia ada satu je kat bahagian bawah ni, which is tak ada banyak option lain lah. Compare dengan previous model, kalau Mars 300 Pro tu kita boleh nampak ada satu bahagian dekat atas ni kita boleh jadikan sebagai mounting option juga. So kena pandai plan in terms of macam mana korang nak mount korang punya receiver. Dia depends juga. Ada yang suka pakai magic arm. Untuk orang yang selalu set up simple-simple, dia suka pakai dengan cold shoe. Sebab just
slot atas kamera, masuk port HDMI ni ke body, settle. Untuk connectivity on this device, dia guna HDMI dan SDI. So, korang boleh pilih antara korang nak pakai HDMI ataupun SDI. Sebab tak semua kamera yang ada SDI output from the camera, and tak semua kamera juga ada HDMI output from the camera. Benda ni sangat bagus lah, kira macam universal, korang boleh pakai antara salah satu. Kalau korang pakai video wireless transmitter yang ada HDMI je, tapi korang pakai kamera yang ada SDI output, dia sangat susah. Korang kena ada converter, adapter untuk convert from SDI to HDMI. Begitu juga sebaliknya. This version, dia keluarkan dengan features yang kita boleh tutup kipas dia. Tapi korang jangan tutup all the way, sebab dia still perlukan kipas untuk dia sejuk, untuk dia maintainkan dia punya temperature. Sebab kalau panas, dia akan overheat this device lah. Fan speed, korang boleh set dia punya fan sama ada slow atau off. Kalau kita tengok, dia punya battery slot saja kat belakang. Dia punya DC port dia dekat belah tepi, dekat bawah power button. And then dekat sini semua port-port macam HDMI, SDI dengan Type-C ni. HoloLens yang baru ni, kita boleh update dia punya firmware just pakai dia punya apps je. And apa yang best sebenarnya produk HoloLens ni, kita ada transmitter yang pakai kamera, tapi kita tak bawa monitor. Kita boleh monitor that feed from the camera just through the phone. Kita boleh check apa yang nampak dekat kamera, dekat DOP, the director atau klien boleh tengok dekat phone. Benda macam ni bagus sebab dia menyenangkan and memudahkan the filmmaker, the DOP, the cam assist, sebab tak perlu bawa banyak barang dah. Actually korang boleh work with the budget. Korang pakai iPad pun dah boleh view the feed. Cumanya korang kena download dia punya apps lah from App Store ataupun from Play Store. Untuk receiving the feed from this wireless video transmitter, dia actually ada beberapa cara, which is korang boleh pakai the transmitter and the receiver itself, satu dan satu, dengan tambah lagi dua smart device. Maksudnya mungkin ni pakai dekat DOP, yang ni pakai dekat monitor director, and korang mungkin ada light department yang nak tengok dia punya frame, and lagi seorang is from prop master punya view. Dia nak tengok juga dia frame macam mana. Ultimate dengan prop master tak perlu nak pergi dekat DOP atau dekat monitor director, dia orang just boleh monitor pakai phone je. So benda tu dah senang. Okay, untuk satu transmitter dan satu receiver and dua smart device, itu limit dia. So untuk smart device yang ketiga, kita dah tak boleh nak receive the feed from the transmitter. Okay, untuk cara yang seterusnya, kita boleh pakai satu transmitter and 4 smart device. Tak perlu receiver. Contoh receiver kita nak pakai and kita nak sampai 4 user untuk tengok, kita boleh terus pakai 4 smart device lah. Wow kan? Untuk mendapatkan flexibility korang pakai this wireless, korang pakai je satu transmitter dekat korang punya kamera, and then korang just monitor pakai korang punya handphone. So dia tak perlu like big setup, korang nak kena letak monitor ke yang besar apa semua. Korang punya setup akan lebih simple, and still korang boleh deliver menggunakan this video wireless transmitter. Okay, untuk latency using compare to version model yang lama. Yang lama adalah 0.1 latency dia, and yang ini adalah 0.08. Model yang lama lagi banyak delay dia daripada yang baru, which is dia dah improve lah daripada situ. So basically sekarang ni kita tengah check latency 0.08 seconds. Kamera operator dekat atas, dan so far signal okay. Okay, kalau korang nak tahu lebih banyak informasi berkenaan produk ni, korang boleh check out
FB Tegas Broadcast, the number one supplier for professional audio visual and broadcast equipments. Korang boleh check diorang punya tawaran and info-info berkenaan produk-produk and gears terbaru dekat situ. And sampai situ je untuk video kali ni. Makan roti cecah kaya, teruskan berkarya. Remake intro. Take one. Holyland Mars Pro 300S. Hai, jumpa lagi. Jumpa lagi. Hai. And then I'm not calling you bro. Macam ni. Macam ni.